saya Yang Mahmat. Boleh satu lagi? Uh, maaf, uh, saya ingin menjemput Yang berhormat Tuan Syed Sadiq bin Syed Abdul Rahman untuk soalan keempat. Industri digital milik anak muda, soalan empat, soalan saya. Silakan Yang berhormat Menteri. Uh, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, Datuk Yang Dipertua, untuk makluman ahli yang berhormat, statistik yang telah dikeluarkan oleh Magic iaitu salah sebuah agensi di bawah MOSTI. Kebanyakan pemilik syarikat startup terdiri daripada orang muda, iaitu sebanyak 83.43% merupakan pemilik di bawah umur 40 tahun. Sebanyak 53.79% pula merupakan pemilik di bawah umur 30 tahun yang dikategorikan sebagai belia. Berdasarkan kajian yang dilaksanakan oleh Majik ini pada 4 April 2020, hampir 50% syarikat startup memerlukan di antara rm ringgit sehingga rm juta ringgit untuk memastikan kelestarian perniagaan sepanjang tahun 2020. Justeru, Kementerian ini telah menyelaraskan inisiatif bagi merancakkan semula startup negara seperti melalui Teknologi Startup Funding Relief Facility TSFRF dalam usaha membantu syarikat-syarikat startup teknologi yang terjejas akibat penularan wabak Covid-19. TSFRF ini telah dilancarkan pada 15 Mei 2020 dengan menyediakan bantuan kewangan bagi menampung aliran tunai seterusnya mengekalkan kelangsungan operasi perniagaan syarikat-syarikat terpilih. TSFRF ini terbuka kepada semua syarikat startup teknologi milikan rakyat tempatan atau tenaga kerja majoriti rakyat tempatan atau majoriti pendapatan dijana di dalam negara Malaysia. Pakej rangsangan ini menawarkan tempoh pembiayaan sehingga 5 tahun tertakluk kepada semakan tahunan serta pengocalian bayaran fee guaman selain tiada fee dan kos tambahan yang harus ditanggung oleh pemohon. Proses ini akan dibuat secara cepat dan mudah. Dana RM100 juta untuk TSFRF ini adalah tambahan kepada peruntukan yang telah disalurkan kepada agensi-agensi tech funding di bawah MOSTI iaitu Malaysia Debt Venture Berhad, Cradle Fund Sdn Berhad, Mefcap, Kumpulan Modal Perdana dan Malaysian Technology Development Corporation sebelum ini dan menjadikan jumlah terkini sebanyak ringgit Malaysia 315 juta. Peruntukan ini disalurkan kepada syarikat-syarikat startup -syarikat dalam bentuk pinjaman, geran inisiatif pembangunan kapasiti, sokongan operasi akses kepada pasaran dan lain-lain lagi Datuk Yang Di-Pertua Kredel akan turut menawarkan program pembiayaan baharu berbentuk geran berjumlah 265 juta bagi tahun 2020 yang telah bermula pada penghujung Jun 2020 Program pembiayaan ini adalah khusus untuk pemohonan baharu yang akan membantu membiayai syarikat startup teknologi selepas memikirkan isu serta cabaran yang dihadapi disebarkan oleh COVID-19. Manakala Mevcap telah melancarkan dua program pembiayaan ekuiti baru iaitu Lunex berjumlah uh, dolar Amerika 10 juta yang memberi fokus kepada startup fintech serta Asia Green Tech Fund 20 juta US dollar dengan fokus kepada startup teknologi hijau. Sebuah program pembiayaan ekuiti sambungan iaitu Superseed Fund 2 dengan jumlah sebanyak 10 juta dolar Amerika juga telah dilancarkan dalam tempoh masa terdekat. Selain daripada itu, Kerajaan juga telah memperuntukkan 100 juta ringgit Malaysia bagi inisiatif National Technology and Innovation Sandbox (NTIS) yang merupakan salah satu inisiatif di bawah Pelan Jana Semula Ekonomi Negara (PENJANA). NTIS dapat memberi manfaat yang besar kepada industri startup negara di dalam mengharungi cabaran ekonomi terutamanya pasca COVID-19 melalui pendekatan sandbox untuk mempercepatkan penciptaan dan pengomega pengkomersialan teknologi serta inovasi di semua peringkat di dalam menyediakan zon tertentu bagi pelaksanaan rintis inovasi masing-masing di samping melaksanakan kelonggaran peraturan untuk menguji cuba teknologi yang baharu pembentukan NTIS ini di bawah kawasan selia Mesti mampu memperkasakan serta menyediakan laluan pengkomersialan pantas bagi produk teknologi Perkhidmatan serta inovasi daripada syarikat startup tempatan merangkumi semua peringkat pembangunan teknologi. Menerusi Magic, inisiatif pembangunan kapasiti seperti Global Accelerator Program GAP akan terus dilaksanakan oleh Magic bagi menyokong kemampanan startup termasuklah melaksanakannya secara atas talian serta mengembangkan kerjasama dan perlibatan daripada startup antarabangsa. Selain itu, program bootcamp yang menyasarkan deep tech dan emerging tech akan turut dilancarkan bagi memimbing bakat tempatan bagi penghasilan prototip yang dapat menyelesaikan penyataan masalah berkaitan COVID-19 melalui teknologi seperti machine learning, robotics, nanotech, drone tech. Di dalam usaha untuk mendigitalkan perkhidmatan kerajaan, Kredil melalui inisiatif pelan jana semula ekonomi negara penjana akan melaksanakan satu siri roadshow Jayarawara hackathon di seluruh negara yang akan dilancarkan di dalam bulan Ogos 2020 dan dilancarkan sehingga akhir tahun melalui siri-siri hackathon yang akan dilaksanakan kelak dianggarkan lebih daripada seribu peserta daripada kalangan belia akan terlibat dan hampir seratus ribu pemegang taruh akan menerima kesan positif daripada usaha ini. Sekian terima kasih Terima kasih Yang Mohd Timbalan Menteri Silakan Yang Mohd Tuan Syed Sadiq, untuk soalan tambahan pertama Terima kasih ya, Muhammad. Kerajaan daripada dahulu telah pun membelanjakan ratusan juta untuk merangsangkan in, um, institusi startup di Malaysia. Uh, tetapi kalau kita lihat perbandingan kita dengan negara-negara jiran, contohnya di Indonesia, yang telah pun berjaya melahirkan empat unicorn dan satu decacorn, khususnya Tokopedia, Bukalapak, OVO, um, Traveloka dan bagi decacorn seperti Gojek. Dan di Malaysia sebelum ini kita ada iaitu Grab tetapi sekarang telah pun bertempat di Singapura. Persoalan saya, di Malaysia kita ada banyak startup-startup yang baik seperti MyLori dan juga our very own drone company yang top 10 in the world tetapi masalahnya tidak dapat bantuan kerajaan khususnya dari segi ekosistemnya. Adakah kerajaan akan menetapkan garis masa untuk Malaysia sendiri melahirkan unit tech unicorn ataupun decacorn kita tersendiri seperti negara-negara jiran. Terima kasih. Saya Muhammad. Silakan Encik Muhammad Timbal Menteri. Ya, terima kasih. Apa yang disebutkan oleh apa ni yang berhormat tadi adalah benar. Kita daripada seribu mengikut apa ni laporan oleh Teknik Asia 2019. Di dalam Malaysia ketika ini terdapat sebanyak 1825 startup yang mana apa ni daripada jumlah itu 100 1645 startup berada di bawah Magic dan apa ni kita mempunyai banyak startup startup yang apa ni agak terkenal di bawah apa ni program kita seperti yang disebut tadi Grab adalah dikembangkan di bawah startup, di bawah apa di agensi kita dan Apabila Grab pergi ke Singapura itu adalah satu tanda bahawa apa ni kemajuan yang bagaimana kita telah menjadikan apa ni startup kita ini berkembang ke pasaran antarabangsa. Walau bagaimanapun di bawah Musti kita sentiasa memperkenalkan eh uh, pelbagai apa ni skim-skim baru bagi membolehkan startup ini uh, dibantu selanjutnya. Masalah pengkomersialan komersial, adalah satu masalah yang besar yang mana sekarang sedang uh, cuba dicari jalan uh, di bawah agensi MOSTI bagi menghubungkan pihak apa ni uh, startup ini dengan uh, pasaran yang di industri. Jadi uh, apa ni uh, itu saja jawapan saya setakat ini. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri.